Useful Japanese. More information in the video description. Yek. Ichi. Ichi. Do. Ni. Ni. Se. San. San. Chahar. Shi. Yom. Shi. Yom. Panj. Go. Go. Shish. Roku. Roku. Haft. Shichi. Nana. Shichi. Nana. Hasht. Hachi. Hachi. No. Kyu. Ku. Kyu. Ku. Da. Ju. Ju. Yazda. Juichi. Juichi. Davozda. Juni. Juni. Sizda. Jusan. Jusan. Chaharda. Juyon. Juyon. Ponsda. Jugo. Jugo. Shonsda. Juroku. Juroku. Hevda. Junana. Junana. Hejda. Juhachi. Juhachi. Nuzda. Juku. Juku. Beast. Niju. Niju. Bistoyek. Niju ichi. Niju ichi. Bistodo. Niju ni. Niju ni. Bistose. Niju san. Niju san. Bisto chahar. Niju yon. Niju yon. Bisto panj. Niju go.
25 26 26 26 27 27 27 28 28 28 29 29 C 30 30 31 31 31 32 32 32 33 33 33 34 34 34 35 35 35 36 36 36 37 37 37 38 38 38 39 39 39 40 40 40 41 41 41 42 42 42 43 43 43 44 44 44 45 45 45 46 46 46 47 47 47 48 48 48
49 49 50 50 1 2 3 4 4 5 6 7 7 8 9 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50